2,650 kg abu naskah Al-Quran dan bahan bercetak yang mengandungi teks ayat-ayat suci Al-Quran yang rosak dilupuskan di perairan Kuala Terengganu. Tugasan itu dilakukan Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu, MAIDAM. MAIDAM mendapat kerjasama Jabatan Laut Wilayah Timur dan jabatan serta agensi berkaitan dalam usaha menjaga kesucian dan keagungan Al-Quran itu sendiri. Menurut Timbalan Pesuruhjaya Hal Ehwal Agama Islam Terengganu, Dato' Omar Musa, program pelupusan kali keempat diadakan sejak April 2012. Kali ini ia turut disertai pencetakan Yayasan Islam Terengganu yang menghantar 500 kg abu Al-Quran untuk dilupuskan. Sebahagian besar naskah Al-Quran rosak itu diterima dari pihak individu, jabatan dan sekolah dari dua daerah di Terengganu yang dilanda banjir akhir tahun lepas. Pada tahun ini, abu yang dibuang memang meningkat daripada tahun yang lepas kerana peningkatan Al-Quran yang ditenggelam banjir. Terengganu pun ada dua daerah banjir, iaitu Kemaman dan Dungun. Ya. Yang daripada Kelantan kita belum habis bakar lagi dan abunya belum lagi kita bawa lah. Turut hadir menyaksikan proses pelupusan ini, Setiausaha Politik Menteri Besar Rusdi Muda yang mewakili Dato' Ahmad Razif Abdul Rahman dan empat pegawai JAHIK diketuai Timbalan Pengarah Operasinya Muhammad Salih Mat Yusof.